Mari teman-teman, adik-adik, kita mulai berhitung. 2 tambah 1 sama dengan 3. 4 sama dengan 6. 3 tambah 1 sama dengan 4. 1 tambah 1 sama dengan 2. 4 tambah 1 sama dengan 5. 3 tambah 2 sama dengan 5. 'Luar biasa, pintar, luar biasa, luar biasa, luar biasa, bagus, luar biasa, bagus, bagus. Luar biasa, domba, kuda, pintar, semangat, luar biasa, kucing, pintar, buaya, luar biasa, kelinci, hebat, zebra, pintar, gajah, hebat, harimau, luar biasa, sapi, luar biasa, ayam, luar biasa, badak, hebat, hebat, pintar, luar biasa, pintar, hebat, luar biasa, hebat, luar biasa, luar biasa, luar biasa, luar biasa, badak, luar biasa, burung onta, luar biasa, buaya, bagus, ikan paus, luar biasa, ikan hiu, luar biasa, kuda laut, bagus, harimau, luar biasa, ular, hebat, katak, hebat, kuda, hebat, kalkun, bagus, ayam jago, Match letters. T, W, perfect. O, fabulous. Match letters. P, gorgeous.
gorgeous. I. Amazing. Great. Pink. Great. Match letters. B. Fabulous. U. Amazing. F. Fabulous. Match letters. P. Nice. I. N. Perfect. Amazing. Fabulous. Match letters. C. Fabulous. O. Nice. W. Amazing. Match letters. O. Gorgeous. N. Gorgeous. E. Perfect. Match letters. D. Love it. U. Love it. C. Nice. K. Fabulous. Match letters. O. N. Perfect. Nice. E. Amazing. Match letters. H.